Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sidang pendengar sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bersedia petang ini untuk berbuka buat kali pertama pada Ramadan tahun ini dengan penuh kesyukuran dan keinsafan. Kerana kita dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bertemu dengan bulan yang penuh keberkatan dalam keadaan kita mampu menjalani ibadat puasa. Ini adalah satu nikmat yang amat besar dari Allah Subhanahu wa taala dan juga tanda kasih sayang Allah kepada kita sekalian. Sememangnya Ramadan adalah bulan yang penuh dengan tanda-tanda rahmat Allah Subhanahu wa taala dan tanda-tanda keberkatan. Dan dengan tujuan yang paling utama menjadikan kita hamba Allah Subhanahu wa taala yang bertakwa. Seperti firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Baqarah ayat 183. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yang bermaksud wahai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan ke atas kamu berpuasa seperti mana yang diwajibkan ke atas mereka sebelum kamu agar kamu bertakwa. Sidang pendengar sekalian, tujuan berpuasa apabila kita menahan diri dari lapar, dahaga dan syahwat, semuanya untuk memupuk nilai keihsanan di dalam diri kita. Agar kita mengenal pasti dan mengetahui bahawa di luar sana ada yang lapar dan dahaga, tidak menemui makanan dan air yang mencukupi. Ada yang hidup di dalam kesusahan dan cabaran. Keperitan yang kita rasakan sendiri melalui proses berpuasa, menahan diri dari lapar dan dahaga, mempunyai tujuan dan matlamat yang jauh lebih besar yang dapat merubah kepribadian kita ke arah yang amat positif. Iaitu ia memupuk dan membina sikap rahmah dan keihsanan di dalam diri kita. Tambahan pula, pada bulan ini segala ibadat yang kita kerjakan dengan ikhlas dan menepati syariat Allah Subhanahu wa taala akan digandakan pahalanya. Bahkan terdapat dalam bulan ini satu malam yang lebih mulia dan berlipat ganda pahalanya melebihi 1000 bulan. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Perhatikan pula saudara-saudari sekalian, bagaimana di dalam pensyariatan puasa itu Allah Subhanahu wa taala menunjukkan sifat rahmah dan belas ihsannya. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Faman syahida minkumus syahra falyasum wa man kana maridan aw 'ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul 'usra wa litukmilul 'iddata wa litukabbirullaha 'ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun." Yang bermaksud, maka barang siapa di antara kamu yang menyaksikan bulan itu, yakni bulan Ramadan, maka hendaklah dia berpuasa pada bulan tersebut. Dan barang siapa sakit atau dalam perjalanan, maka ulanglah puasa tersebut, mengqada puasa itu pada hari yang ditinggalkan, pada hari-hari yang lain. Allah menghendaki kemudahan bagimu dan tidak menghendaki kesukaran bagimu. Dan hendaklah kamu mencukupkan bilangannya segenap bulan Ramadan, dan hendaklah kamu mengagungkan Allah Subhanahu wa taala di atas petunjuknya yang diberikan kepada kamu supaya kamu bersyukur. Begitulah sejurus setelah Allah mewajibkan ibadat puasa, diberikan kelonggaran atau disebut dalam fikih dan syariah kita sebagai rukhsah bagi mereka yang menghadapi kesukaran. Ini bukan satu lesen untuk memperlekehkan kewajipan agama atau mengambil ringan kewajipan, tetapi menunjukkan bagaimana syariat Allah Subhanahu wa taala mempertimbangkan situasi kita, khusus dalam melaksanakan satu bentuk ibadat yang bersyaratkan kesihatan dan kemampuan tubuh badan manusia. Bukan semua orang yang sihat dan mampu pada setiap saat dan ketika. Itulah rahmat Allah Subhanahu wa taala di dalam syariatnya. Syariat yang membawa kebaikan, syariat yang meraihkan situasi dan keadaan, dan syariat yang pada akhirnya akan melahirkan kecemerlangan dalam kehidupan di dunia dan di akhirat.
Kerana itu juga rahmat Allah Subhanahu wa taala, yakni kasih sayang dan keihsanan Allah Subhanahu wa taala yang dengannya kita mendapat keampunan Allah dan kemaafan Allah serta pemeliharaan Allah Subhanahu wa taala yang berterusan. Rahmat tersebut dianugerahkan kepada mereka yang berjiwa rahmah juga. Mereka yang berlaku ihsan sesama makhluk, yang bersikap peduli dengan keadaan orang lain, yang mengasihani mereka yang hidup dalam kesusahan dan kesakitan. Baginda Nabi SAW bersabda, Ar-Rahimun yarhamuhumur Rahman. Yang bermaksud, mereka yang bersifat rahmah atau belas ihsan terhadap orang lain, mereka akan mendapat rahmah, iaitu belas ihsan dari Tuhan Ar-Rahman yang amat mengasihani. Dalam suasana kehidupan dunia hari ini, nilai rahmah menjadi lebih kritikal dan ketara. Dengan situasi dunia yang sering dikuasai oleh golongan dan individu yang mempunyai sifat mementingkan diri sendiri. Ia telah mendatangkan lebih banyak kesusahan, bahkan telah membawa kepada kezaliman dan penindasan yang berleluasa. Kerana itulah agama kita amat menekankan sikap rahmah. Ia adalah asas kehidupan beragama dalam berurusan dengan masyarakat dan orang lain. Dan Ramadan pula memupuk sifat ini dalam segala ibadat dan kebaikan yang digalakkan untuk kita melaksanakannya. InsyaAllah, banyak lagi yang harus kita kupaskan dalam membicarakan tentang nilai rahmah dalam agama yang kita cintai. Sepanjang bulan Ramadan yang mulia ini, program Hikmah Ramadan sebelum anda berbuka akan memberi penumpuan pada nilai rahmah, dan ini akan dibentangkan oleh para asatizah tempatan. Semoga ia membawa manfaat kepada sidang pendengar sekalian, serta mengajak anda memikirkan cara mempertingkatkan kerohanian dan keagamaan yang dapat membawa diri anda dan masyarakat ke arah kebaikan dan kecemerlangan. Raikanlah bulan rahmah ini dengan sikap ihsan dan rahmah anda dalam kehidupan. Sekian, selamat berbuka. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.